majlis merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada kumpulan Cak Lempong dari Sekolah Menengah Sains Alam Shah dan kepada adik Nur Farahin binti Zahari atas persembahan yang cukup menghiburkan sebentar tadi. Hadirin sekalian, pasukan Cak Lempong Asis telah ditubuhkan pada tahun 2008 yang terdiri daripada 23 orang pelajar tingkatan 3 dan 4 di bawah pimpinan Cikgu Siti Soraya binti Ramli. Pasukan Cak Lempong Asis pernah membuat persembahan di hadapan Yang di-Pertuan Agong Malaysia yang ke-14, Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah, persembahan diraja di hadapan Sultan Perak serta persembahan yang dihadiri oleh Perdana Menteri kita Tun Dr. Mahathir bin Mohamad. Antara kejayaan pasukan Cak Lempong Asis adalah johan keseluruhan dan anugerah emas dengan kepujian di Festival Muzik Cak Lempong Sekolah Malaysia 2017, tempat kedua Artistrik 2018 serta johan keseluruhan dan anugerah emas dengan kepujian di Pertandingan Cak Lempong Sekolah-Sekolah Berasrama Penuh Peringkat Kebangsaan tahun 2019 yang baru saja berlangsung. Manakala penyanyi solo itu tadi ialah adik Nur Farah Ain binti Zahari, pelajar tingkatan 4 dari Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Seri Rampai, Kuala Lumpur. Bakat adik Nur Farahin dicungkil semasa di tingkatan 2 oleh guru pembimbingnya Cikgu Nur Zafika binti Ahmad Ros. Antara kejayaan yang pernah dicapai oleh adik Nur Farahin adalah johan suara emas 2018, tempat kedua pertandingan syair serta tempat ketiga pertandingan kugiran Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Sekali lagi kita beri tepukan gemuruh kepada pasukan Cak Lempong Asir dan juga adik Nur Farahin binti Zahari. Hormati sekalian, Majlis Penyampaian Sijil Sidang 2 pada pagi ini diteruskan lagi dengan mempersilakan Puan Haja Asia binti Haji Husin, Timbalan Pengarah Pendidikan Pejabat Pendidikan Wilayah Keramat, diiringi oleh Encik Mas Niamin bin Mustafa, Ketua Sektor Himat Pengurusan dan Pembangunan Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, untuk menyampaikan sijil anugerah perkhidmatan cemerlang pada sidang kedua. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Dari Sekolah Jenis Kebangsaan Tamil Fletcher, dipersilakan Ravi Sundaram, anak lelaki kanan. Sulaiman bin Ngah. Salasiyah binti Panda Aziz. Seterusnya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Ampang, dipersilakan Maizatul Fuzah binti Ahmad Tarmizi, Tan Liu Chuan, Nur Hafizah binti Maliki, Rohani binti Ibrahim, Nur Hafizah binti Muhammad Qorish. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Wangsa Melawati, Wan Sabrina binti Wan Hamzah. Wan Mariani binti Wan Muhammad. Rozana binti Yahya. Siti Fatimah binti Yaakob. Wan Nur Izwana binti Wan Yusuf. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Setapak Indah, dipersilakan Mahaslina binti Mat Yaakob, Nurulayu binti Muhammad, Samsudin bin Samad, Sharmila anak perempuan Banggaro,
Encik Zanusi bin Encik Abdul Hadi. Saidah binti Abdul Jamil. Siti Khalijah binti Yusuf. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Zon R1 Wang Semaju, Lee Oi Chan. Wan Zakiah binti Wan Adam. Nazirah binti Razali. Siti Rohana binti Deraman. Maznah binti Fauzi. Hafizullah Hafifi bin Abdul Majid. Izawati binti Iwan Dijong. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Wang Semaju Seksyen 2, Kamaruzaman bin Adnan. Rosyatimah binti Abdul Malik. Seterusnya, Ella Syafinas binti Safian. Nur Azwa binti Mokhtarudin. Nuriyah binti Muhammad Kasim. Dan Zulkifli bin Ahmad. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Seksyen 5, Wang Semaju, Sahasarah binti Zulkifli. Tan Kit Lan. Natasha binti Jafril. Chi Miu Fong. Siti Haslinda binti Adris. Nur Zurinawati Ratni binti Ramli. Rohaini binti Uthman. Elis Sumalis binti Latif. Sarifah binti Omar. Nek Nurul Haja binti Nek Yusof. Dan Nur Azrin binti Mokhtar. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Puteri Ampang, Ding Gi Din. Muhammad Khairul Nizam bin Abbas. Nur Jannah binti Muhammad Nizam. Anish Syuhada binti Muhammad Hassan. Veronica Selvi, anak perempuan Marata Mutu. Haryati binti Yasin. Rozidah binti Ruslan. Khalidah binti Yahya. Mas Liza binti Muhammad Idi. Nur Zaini binti Osman.
Siti Rohana binti Mamat. Jerina Bibi binti Muhammad Rashid. Nurhaida binti Mio Abu Bakar. Muhammad Hafizi bin Muhammad Isa. Nur Faizah binti Ismail. Nur Faizan binti Muhammad Khaidir. Kanagi anak perempuan Arumugam. Suzaina binti Osman. Muhammad bin Sari. Dan Nurul Ain binti Abdul Manan. Seterusnya penerima dari Sekolah Menengah Kebangsaan Keramat Wangsa, Paridah binti Dolah. Muhammad Khairil bin Rani. Muhammad Nasri bin Ismail. Rosnani binti Baharudin. Seterusnya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Setiawangsa, Faizal bin Jaafar. Aziah binti Saidina Osman. Hafsah binti Muhammad. Ang Mei Kwan. Zaitun binti Mansur. Norhana binti Ghazali. Hamidah binti Ishaq. Intan Salina binti Abdul Jalil. Latifah binti Khairi. Juraidah binti Abdul Hadi. Dan Aziana binti Muhammad. Penerima seterusnya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Padang Tembak, Cik Syamila binti Cik Wil. Yu Asliza binti Awang Noh. Nur Suhani binti Gul Muhammad. Paridah binti Yaakob. Roslina binti Yusuf. Ismaini binti Ismail. Wan Nurul Atika binti Wan Azmi. Dan Irmawati binti Sadin. Penerima seterusnya Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Setapak, Asma binti Yusuf. Nur Hanani binti Muhammad Nur. Misrin binti Ahmad Ramli.
Salila binti Sahar. Fazida Ani binti Abdul Rahman. Julaizah binti Muhammad Jaiz. Azizah binti Abdul Latif. Rafidah binti Hashim. Ahmad Zainuddin bin Ismail. Nur Rashida binti Muhammad Pati. Siti Nur Adila binti Jaafar. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Danau Kota, dipersilakan Muhammad Haris bin Rashid. Siti Nadira binti Isa. Aznina binti Abdul Aziz. Nurul Fatiha binti Alias. Muhammad Hafiz bin Cik Rahim. Haniza binti Abdullah. Muhammad Adil bin Muhammad Syakir. Nurul Haiza binti Muhammad. Azila binti Ibrahim. Wemin. Dan Abdul Qayyum bin Rosman. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Desa Tun Hussein On, dipersilakan Zinatul Ashikin binti Tamleha. Zalina binti Muhammad. Rosmis Lia binti Supandi. Irdawati binti Ibrahim. Suraya binti Zakaria. Nur Syazana binti Daud. Kamsah binti Muhammad Tera. Dan Soraya binti Yahaya. Dari St. John Institution, dipersilakan Nur Hanim binti Khalili. Elina Ros binti Mansur. Ruslaini binti Abdullah. Syarimala anak perempuan Bahsu. Irwan bin Mad Ali. Lu Yuklan. Muhammad Salfa Samrizam bin Abdullah. Umi Kalsum binti Jamak.
Darshan Kau, anak perempuan Jik Singh. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Konven Bukit Nenas, Hariri bin Mustafa. Hud bin Kamarul Zaman. Razilawati binti Razali. Nur Izzati binti Muhayyadin. Nur Fariza binti Abu Bakar. MS Tiorin Poniah. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Seri Rampai, Goi Ai Wei. Maisarah binti Murshid. Nurul Akma binti Hasan. Nurul Hazida binti Muhammad Azim. Nur Lisa binti Abdullah. Nur Suhaiza binti Cik Ibrahim. Seterusnya, dari Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Air Panas, dipersilakan Ruziatul Adibah binti Adnan. Maliana binti Ali. Nurul Amirah binti Ahmad Atori. Saiful Adha bin Ahmad Syukri. Dan Suhaida binti Cik Daud. Seterusnya, dari Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Melati, dipersilakan Zaida binti Yahya. Nurul Wahida binti Abdul Karim. Ruby Nur Asriani binti Ahmad. Nur Azrul bin Muadno. Faridah binti An. Dan Saiful Azrin bin Sayuti. Dari Sekolah Kebangsaan Jalan Pasar 1, dipersilakan Yahya bin Na'man. Dan Nur Azlina binti Muhammad Noor. Dari Sekolah Kebangsaan Tun Husin On, dipersilakan Nur Hafizah binti Muhammad Syamsuddin. Nasrul Muhaimi bin Yahya. Nazirah binti Abdul Rahman. Masfuzah binti Abdullah. Muslim bin Tamsir. Rahilah binti Mat. Seterusnya, dari Sekolah Kebangsaan Taman Segar, dipersilakan Rosni binti Uthman. Rusnita binti Abdul Sata. Amiza binti Muhammad Nazir. Farah Wahida binti Muhammad Safwan.
Khairul Fikri bin Mokhtaruddin. Nur Zuliana Izian binti Zulkapli. Dan Nur Hidayah binti Senafi. Dari Sekolah Kebangsaan Sungai Besi, dipersilakan Mahindran anak lelaki M. Subramaniam. Zahara binti Ismail. Mazlah binti Mana. Nur Hafizawati binti Mukhtar. Dari Sekolah Kebangsaan Pangkalan Tentera Darat, dipersilakan Muhammad Abiduddin bin Abu Bakar. Hazarina binti Hasnan. Saniah binti Abdullah. Khairul Azhar bin Abdul Kadir. Anil Fazira binti Nurdin. Hashim bin Ismail. Dan Sanuddin bin Muhammad Zahari. Dari Sekolah Kebangsaan Bandar Tun Razak 1, dipersilakan Saliza binti Ali. Miss Lina binti Ahmad. Suhana binti Bahari. Dan Wan Azlina binti Wan Abdul Aziz. Dari Sekolah Kebangsaan Bandar Tun Razak 2, dipersilakan Hamidah binti Yaakob. Syahmi Hamizah binti Mat Nur. Dan Muhammad Syukri bin Yaakob. Dari Sekolah Kebangsaan Seri Cheras, dipersilakan Nur Zamri bin Muhammad. Mariati binti Mamat. Hirmandi bin Hamdani. Nur Hazima binti Awang. Dan Iza Izwani binti Ibrahim. Dari Sekolah Kebangsaan Taman Maluri, dipersilakan Wan Nur Lela binti Wan Ishak. Pir Muhammad bin Abdul Rahman. Norlin binti Amran. Muhammad Firdaus bin Mustafa. Ani Hasnim binti Abu Bakar. Riza Azwani binti Baharin. Nur Azman bin Abdul Razak. Siti Zubaidah binti Muhammad Napian. Dari Sekolah Kebangsaan Taman Midah, dipersilakan Rosidah binti Sahlan.
Asrul Nizam bin Mamat. Muhammad Sazali bin Muhammad. Muhammad Anwar bin Ismail. Fauziah binti Ibrahim. Kavendit Kaur, anak perempuan Tewandir Singh. Dari Sekolah Kebangsaan Taman Midah 2, dipersilakan Murnianti binti Abdul Kudus. Fatimah binti Abdullah. Muhammad Faiz bin Abdul Rahim. Merite Gokhua. Jasimah binti Jumaat. Ahmad Saimi bin Saleh. Dari Sekolah Kebangsaan Desa Pandan, dipersilakan Siti Arpah binti Mat Said. Roslinda binti Azmi. Anita binti Osman. Nur Idayu binti Mat Jusuh. Marina binti Abu. Nur Fazira binti Ismail. Zarina Mizam binti Muhammad Ismail dari Sekolah Kebangsaan Alam Damai. Muhammad Robaizan bin Muhammad Fauzi. Muzdalipah binti Musa. Nur Hafizah binti Zainal Abidin. Nur Hashikin binti Omar. Dan Julaiza binti Daud. Dari Sekolah Kebangsaan Sri Tasik, dipersilakan Mahani binti Ali. Yusniza binti Mamat. Sofwati binti Muhammad Hatta. Nihas Maizatun binti Ibrahim. Anissa binti Zubir Xavier. Suryahani binti Muhammad Nasir. Rohani binti Ahmad. Sarimah binti Daud. Dari Normuna binti Gani. Dari Sekolah Kebangsaan Kokrin, dipersilakan Adi Bahanim binti Daud. Nik Mazidah binti Nik Jid. Pi
Piramila Elias Vanilla, anak perempuan Kampan. Siti Aminah binti Sobri. Zuriati binti Ismail. Dari Sekolah Kebangsaan Sri Anggrek, dipersilakan Nik Muhammad Anwar bin Nik Osman. Gopinath, anak lelaki Muti. Rohana binti Abdul Rahman. Syahaliza binti Saharudin. Mahani binti Abu Bakar. Dan Rohana binti Muhammad. Seterusnya, dari Sekolah Kebangsaan Cochrane Perkasa, Nur Syuhada binti Saad. Sarah Zila binti Isa. Dan Nur Haslinda binti Ismail. Penerima seterusnya dari Sekolah Kebangsaan Sri Permaisuri, Afzan Syahril bin Syahabuddin. Muhammad Zulaili bin Muhammad Azim. Muhammad Mauli Azli bin Abu Bakar. Nur Hasniza binti Ahmad. Dan Randip Kaur, anak perempuan Valdiv Singh. Penerima seterusnya dari Sekolah Kebangsaan Sri Bintang Utara, Fauzia binti Muhammad. Hamisah binti Jamaluddin. Muhammad Faik bin Abdul Ghani. Nur Syuhada binti Ismail. Siva Sanggari Ramalingam. Dan Syamil Irwan bin Ismail. Seterusnya, dari Sekolah Kebangsaan Seri Bintang Selatan, dipersilakan Aisyah Farhana binti Nur Hasni. Mani Mekalai, anak perempuan Subramaniam. Muhammad Faizal bin Kambari. Sarimah binti Ishaq. Faridah binti Kering. Dan yang terakhir, Suhaibah binti Yusuf. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Berusaha Puan Haji Asiah binti Haji Husin, Timbalan Pengarah Pendidikan, Pejabat Pendidikan Wilayah Keramat, atas penyempurnaan penyampaian sijil anugerah Perkhidmatan Cemerlang tahun 2018 Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur bagi sidang pertama, sidang kedua sebentar tadi. Para hadirin yang dihormati sekalian, bagi menghangatkan dan melegakan suasana yang seram sejuk ini, majlis pada hari ini akan tampilkan dengan persembahan dari kumpulan Adipatra dan Cak Lempong. Majlis dengan hormatnya mempersilakan.
majlis merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada kumpulan Adipatra atas persembahan yang cukup energetik dan menghiburkan sebentar tadi. Untuk makluman hadirin sekalian, kumpulan muzik tradisional Adipatra dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Baru Sentul mula bergiat aktif pada tahun 2017. Kumpulan ini mengenengahkan gabungan permainan alat muzik angklung, gamelan dan alat muzik moden rhythm section dalam pelbagai genre lagu. Kumpulan ini terdiri dari 34 orang pelajar tingkatan 1 hingga tingkatan 5 yang mengambil mata pelajaran pendidikan muzik dan dipimpin oleh Cikgu Wan Mazni binti Wan Abdul Hamid. Untuk makluman hadirin, kumpulan muzik tradisional Adipatra telah muncul sebagai juara Festival Kesenian dan Kebudayaan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur pada tahun 2017. Mereka juga telah merangkul anugerah emas kategori angklung dan gamelan sempena Festival Kesenian Muzik Peringkat Kebangsaan pada tahun 2018 anjuran Pro Arts dan dari bahagian Kokurikulum dan Kesenian Kementerian Pendidikan Malaysia serta anugerah emas Peringkat Kebangsaan dan Antarabangsa sempena Malaysian International Youth Culture and Art Festival 2018 anjuran MEFA dan bahagian Kokurikulum dan Kesenian Kementerian Pendidikan Malaysia. Untuk pengetahuan hadirin, kumpulan ini juga pernah muncul di TV Malaysia dalam rancangan Selamat Pagi Malaysia pada tahun 2018. Tuan-tuan dan puan-puan yang mati sekalian, kita beri tepukan gemuruh kepada kumpulan Adiputra dan persembahan yang telah menghiburkan kita semua. Nampaknya elemen PAK21 terselah di situ, iaitu 4K1N. Kemenjadian murid juga berlaku di situ. Majlis penyampaian sijil sidang 3 pada pagi ini diteruskan lagi dengan mempersilakan Yang Berusaha Cikgu Haja Asia binti Haji Husin, Timbalan Pengarah Pendidikan, Pejabat Pendidikan Wilayah Keramat, diringi oleh Yang Berusaha Encik Mas Niamin bin Mustafa, Ketua Sektor, Sektor Himat Pengurusan dan Pembangunan, Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur untuk menyampaikan sijil anugerah perkhidmatan cemerlang bagi sidang yang ketiga. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Dari Sekolah Kebangsaan Konvens Jalan Pil, dipersilakan Muhammad Hazman bin Mansur. Anjilin Dorothy, anak perempuan Krishnan. Nurlia binti Yusuf. Dari Sekolah Kebangsaan Dato' Abu Bakar, dipersilakan Nurizan bin Abdullah. Muhammad Suhaimi bin Sakri. Siti Muhilda binti Abdul Latif. Dari Sekolah Kebangsaan Puteri Pandan 1, Masyitah binti Muhammad Saleh. Nursiah binti Aziz. Dari Sekolah Kebangsaan Puteri Pandan 2, Adiliah binti Mahmud. Muhammad Syafiq bin Ismail. Dari Sekolah Kebangsaan Yaakob Latif 1, Masyitah binti Abdul Aziz. Wan Nur Azmin bin Wan Saleh. Nur Huda binti Muhammad Galim. Siva Nathan, anak lelaki Sinapari. Dari Sekolah Kebangsaan Yaakob Latif 2, Nur Zuraina binti Muhammad.
Dari Sekolah Kebangsaan Salak Saf, Chan Ah Kum. Nurzila binti Abu Bakar. Nik Zubaidah binti Zainun. Dari Sekolah Kebangsaan Jalan Pil, Muhammad Hafiz bin Mat Husin. Muhammad Syahid bin Mat Zin. Dari Sekolah Kebangsaan Perempuan Pudu 1, Nur Amalina binti Osman. Hazaliani binti Saroni. Dari Sekolah Kebangsaan Saint Gabriel, Rohayati binti Mat Zin. Khairul Nizam bin Aminuddin. Dari Sekolah Kebangsaan Jalan Sungai Besi 1, Edi Husmizan bin Abdul Manan. Seterusnya, dari Sekolah Kebangsaan Jalan Sungai Besi 2, dipersilakan Nur Faiza binti Mustafa Kamal. Zuraimi bin Mahmud. Dan Suryani binti Sulaiman. Dari Sekolah Jenis Kebangsaan Cina, Chong Fah Pek Chi, dipersilakan Lim Mui Hiong. Dari Sekolah Jenis Kebangsaan Cina, Sam Yuk, dipersilakan Ku Si Ling. Muhammad Firdaus bin Fazil. Dan Rohaila binti Mursidi. Dari Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Sun Jin, dipersilakan Ida Suziana binti Awang Kadir. Sin Chau Lai. P. Jing Jing. Tan Bui Yong. Lau Su Huang. Tong Siu Lan. Tan Soi Peng. Dan Oh Giat Yeng. Dari Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Tai Tung, dipersilakan Chin Kim Lian. Muhammad Mazlan Abdul Majid. Chong Siu Han. Dan Armugam anak lelaki Krishnan. Dari Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Kong Hon, dipersilakan Hasma binti Juli. Li Yen Yen. Ngo Kai Shi. Dan Lim Ching Ching. Dari Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Salak South, dipersilakan Hao Yong Sok Ching.
Harmit Kaur, anak perempuan Jaspal Singh. Kwa Chiu Ying. Pua Hui Chen. Dan Tan Ek Sin. Dari Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Taman Konot, dipersilakan Pang Wai Leng. Li Xiao Qing. Eng Sou Yan. Wong Yin Yin. Ui Siu Pei. Tanasuri, maafkan saya, Tanusia, anak perempuan Naganathan. Dan Azwaniza binti Abdul Rahman. Seterusnya, penerima dari Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Chin Wu, Ho Kam Wah. Chong Oi Ling. Kun Poh Chu. Muhammad Khairul Akmal bin Kasman Kasiman. Lau Giok Chu. Dari SJKC Chung Kuo, Yap Yi Yi. Penerima seterusnya dari Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Imbi, Wong Sui Moi. Chong Man Yi. Dan Cham Wai Moon. Seterusnya dari Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Kan Kun Ming, Tang Yok Leng. Lau Giok Moi. Dari Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Nam Kiong, Tan Chiu Ki. Liu Kai Yit. Eng Lai Wan. Tan Choi Luan. Ang Siu Liu. Wong Kang Fun. Cha Itin. Sarimah binti Nah. Seterusnya dari Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Confucian, Lim Chow. Lim Ling Sun. Jin Kong Jiu Min. Seterusnya, Sekolah Jenis Kebangsaan Tamil Ceras, Sanggari, anak perempuan Tayanati. Dan Kasavan, anak lelaki Kunis Segeri. Seterusnya, Sekolah Jenis Kebangsaan Tamil Kampung Pandan, Suresh Kumar, anak lelaki Subramaniam.
Raswati binti Abdullah, Sekolah Jenis Kebangsaan Tamil Sungai Besi, Reka anak perempuan Vadi Valu, dan Khatijah binti Muhammad Deli, Sekolah Jenis Kebangsaan Tamil Jalan Sanping, Kamala Vasini anak perempuan Vela Yudan, dari Sekolah Menengah Kebangsaan Aminuddin Baki, Adawiyah binti Awang, E. Ziyin, Jamilah binti Syafi'i, Masitah binti Abdul Mu'in, Nurul Hidayah binti Mat Ali, Syahbudin bin Baha, Zuraini binti Hamzah, Nur Zuliana binti Zulkifli, dan seterusnya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Yaakob Latif, Kiong Man Huai, Charles Edwin anak lelaki A. Michael, Muhammad Nawawi bin Hassan, Ni Adilah binti Ni Wan Hamad, Wan Nur Laili binti Wan Hamid, Mazlail bin Isam, dari Sekolah Menengah Kebangsaan Ceras dipersilakan Lee Sui Ching, Kavita anak perempuan Celia, Tahabian binti Abdul Rahman, Lee Kit Wei, Nafsah binti Muhammad Shah, Aisyatul Nazliah binti Abdul Rani, Wadiah binti Muhammad, Hamizah binti Mat Aris, Umizan Zaharah binti Ismail, dari Sekolah Menengah Kebangsaan Kokrin dipersilakan Mastura binti Arsad, Atikah binti Yusof, Rahimah binti Umar, Kang Leng Teng, Muhammad Yusran bin Isa, dan Ahmad Syafi'i bin Zainuddin. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Kokrin Perkasa dipersilakan Nur Nadiawati binti Jamaluddin, Sharifah Firdaus binti Kasim,
Nurul Naim binti Makhtar. Siti Faridah binti Ahmad Nawi. Dan Siti Aisyah binti Wahab. Seterusnya dipersilakan bimbala anak perempuan Didar Singh. Farah binti Amwari. Aisyah binti Azman. Seterusnya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Konven Jalan Pil, Zuraini binti Yaakob. Nur Laili binti Idris. Santa Mary Louis. Nur Hidayu binti Muhammad. Nur Hanidar binti Ibrahim. Nur Fazilah binti Muhammad Isa. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Dato' On, dipersilakan Nuraini binti Abdul Manan. Hin Kwai Fiong. Fudlana Ikmar binti Abdul Patah. Sim Liu Fu. Chan Ai Moy. Mau Yi Wah. Firima Kala anak perempuan Urumanan. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Kono, dipersilakan Siti Fatimah binti Mat. Chan Yi Ching. Ong So Ngor. Aini Esa. Lim So King. Nur Aida Azwa binti Muhammad Jaafar. Saidah binti Muhammad. Ong En Ni. Safiyah binti Abdul Wahid. Umi Salmah binti Zulkafli. Sabariah binti Darus. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Miharja, dipersilakan Siti Nurul Syafina binti Zakaria. Nur Azlinda binti Abdul Razak. Chi Guat Po. Nur Amaliana binti Uthman. Nur Lina binti Azman. Dan Ruziati binti Mat Darus.
Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Okit Desa dipersilakan Rosli Daini binti Muhammad. Evarina binti Muhammad. Fauziah binti Mael. Raja Halimah binti Raja Yaakob. Dan Nur Hafizah binti Adam. Seterusnya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Bandaraya dipersilakan Zalizah binti Muhammad Yusof. Nora Mazmin binti Kamaluddin. Dan Muhammad bin Ahmad. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Pudu dipersilakan Teh Swiki. Nur Azalaila binti Abu Bakar. Yusnita binti Abdul Aziz. Arifah binti Yusri. Dan Wajdi bin Hasan. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Puteri Jaya dipersilakan Ros Farida binti Abdul Samad. Yap Min Yi. Nur Hafizah binti Hussein. Penerima seterusnya Lo Yun Fun. Karamjit Kaur, anak perempuan Surinder Singh. Azuraini binti Ahmad Drawi. Noriana binti Nasir. Penerima seterusnya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Bintang Selatan, Norsiah binti Wakiban. Nur Huda binti Abdul Aziz. Chow Sui Chin. Muhammad Asri bin Sulaiman. Sakinah binti Semau, Elias Semau. Wan Rahimah binti Rasid. Sarararudin bin Haji Osman. Dan Muhammad Hafiz bin Hassan. Penerima seterusnya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Bintang Utara, Khairul Faizal bin Baharudin. Aslinda binti Awaluddin. Mazrul Hisham bin Muhammad Hashim. Muhammad Al-Ashraf bin Sheikh Daud. Nurul Syafarina binti Masmo. Rosa Fiza binti Yazid. Khalijah binti Jamaluddin. Angela, anak perempuan Anthony. Seterusnya, Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Mulia, Fazila binti Muhammad Yunus.
Nor Azra binti Muhammad Rizwan. Nor Hayati binti Ismail. Ramlah binti Ali. Dan Syah Siu Teng. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Mutiara, dipersilakan Sabariah binti Mustanuddin. Azatul Akmal Abdullah. Norila binti Muhammad Rasdi. Sabariah binti Abdul Aziz. Wong Li Kiong. Masfalah bin Abdul Rahman. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Permaisuri, dipersilakan Nor Hasiah binti Ibrahim. Saibah binti Ismail. Muhammad Zahidi bin Abbas. Rahaya binti Jaafar. Nor Suhada binti Mahyuddin. Mardiana binti Abdul Razak. Siti Munirah binti Abdul Wahab. Regina Insul. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Tasik, dipersilakan Marini binti Mat Yusof. Aliana binti Aris. Noraini binti Sibarudin. Nor Syahizan binti Baharum. Nor Syazlina binti Muhammad Syarif. Nurul Ilmi binti Muhammad Zaid. Syaz Lazuraimi binti Mat Junuh. Muhammad Fadlil Rahman bin Muhammad Ali. Sa'diyah binti Salikin. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Saint Gabriel, Ruhaizah binti Ali. Fatimah Farahiyah binti Muhammad Zahid. Nur Hidayah binti Razali. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Lokman, Megala anak perempuan Tanggapu. Seiva Subramaniam, anak lelaki Ramiah. Nor Aisyah binti Mat. Nora binti Abdullah. Jessica Wong Lee Chan.
Haida binti Ishak. Rozaimi bin Muhammad Rashid. Noraini binti Mustafa. Dan Jamilah binti Abdullah. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Maluri, Laili Norani binti Mamad. Amirliah binti Muhammad Said. Ashuvani anak perempuan Gopala Krishna. Badul Hisham bin Zanun. Muhammad Saad bin Yaakob. Nur Azlina binti Abdul Aziz. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Tun Razak, Nur Rafidah binti Dolah. Nur Atifah binti Ishak. Ruzaimah binti Murad. Siti Nur Aisyah binti Sumam. Mageshwari anak perempuan Ramana Ramakrishnan. Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Alam Damai, Rogayah binti Abdul Manaf. Kumahani binti Kumat Desa. Nur Hashimah binti Mat Husin. Muhammad Hairul bin Abdul Bakar. Munirah binti Muhammad. Rodiah binti Arifin. Dan penerima yang terakhir pada sesi pagi ini adalah Suryati binti Mat Safi. Tahniah-tahniah kepada penerima bagi sesi pagi untuk Anugerah Perkhidmatan Cemerlang 2018. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Berusaha Cikgu Hajah Asyah binti Haji Husin, Timbalan Pengarah Pendidikan, Pejabat Pendidikan Wilayah Keramat atas pencempurnaan penyampaian sijil Perkhidmatan Cemerlang tahun 2018 Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur bagi sidang ketiga sebentar tadi. Seterusnya, majlis mempersilakan Yang Berusaha Cikgu Zainun binti Ahmad, Timbalan Pengarah Pendidikan, Pejabat Pendidikan Wilayah Sentul, mewakili penerima Anugerah Perkhidmatan Cemerlang tahun 2018 Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur untuk menyampaikan ucapan. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Terima kasih saudara dan saudari pengacara majlis. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang Berusaha Tuan Haji Ismail bin Musa, Pengarah Pendidikan Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Timbalan-timbalan pengarah
Pejabat Pendidikan Wilayah Keramat dan Wakil Timbalan Pengarah Pejabat Pendidikan Wilayah Bangsa dan Pudu, Yang Berusaha Encik Masni Amin bin Mustafa, Ketua Sektor, Sektor Khidmat Pengurusan dan Pembangunan, merangkap Pengerusi Pengelola Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang tahun 2018, Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Ketua-Ketua Sektor, Ketua-Ketua Penolong Pengarah, Timbalan-Timbalan Pegawai, Pejabat Pendidikan Wilayah Keramat, Sentul dan Bangsa Pudu, Barisan Para Pengetua dan Guru Besar, Para Tetamu Jemputan Khas, Penerima-penerima Anugerah Perkhidmatan Cemerlang tahun 2018, tuan-tuan dan puan-puan serta hadirin yang dihormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan salam sayangi negaraku. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin dan kurnianya dapat kita berkumpul pada pagi yang ceria ini dalam majlis penghargaan dan anugerah yang penuh bermakna ini. Besarlah harapan saya agar majlis ini mendapat rahmat dan keberkatan darinya jua. Ribuan terima kasih saya ucapkan kepada pihak penganjur majlis ini kerana telah memberi peluang dan ruang kepada saya untuk memberikan ucapan bagi mewakili semua penerima anugerah Perkhidmatan Cemerlang Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur bagi tahun 2018. Dengan rasa terharu dan penuh takzim, saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan jutaan terima kasih dan selautan penghargaan kepada jawatan kuasa Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur tahun 2018 atas kejayaan menganjurkan majlis yang penuh bermakna ini bagi meraihkan kejayaan kami. Terima kasih tidak terhingga kepada saya ucapkan juga kepada Yang Berhormat Menteri yang telah meninggalkan kita sebentar tadi atas kesudian melapangkan masa untuk menyampaikan sijil-sijil dan anugerah perkhidmatan cemerlang kepada kami, justru menjadi saat ini lebih bermakna dan begitu indah untuk kami kenangi. Datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Anugerah Perkhidmatan Cemerlang ini adalah merupakan satu pengiktirafan terhadap perkhidmatan dan jasa bakti yang telah kami curahkan. Ianya akan menjadi perangsang dan galakkan untuk kami berkhidmat dengan lebih cemerlang lagi pada masa akan datang. Kami berharap anugerah yang diterima ini akan menjadi pencetus semangat dan motivasi kepada rakan-rakan kami untuk menawarkan kualiti perkhidmatan yang lebih baik lagi, insya-Allah. Untuk makluman hadirin sekalian, anugerah yang kami terima ini adalah hasil kerjasama dan bantuan daripada rakan-rakan sepasukan yang sama-sama berganding bahu menjalankan tugas berasaskan budaya ilmu dan etika kerja yang berkualiti serta penuh integriti dalam pelbagai peringkat, sama ada staf akademik mahupun bukan akademik. Tanpa bantuan mereka, semuanya tentunya kami tidak mampu meraih
anugerah pada hari ini. Dengan kesempatan ini, kami ingin merakamkan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada ketua-ketua kami serta rakan-rakan yang telah sama-sama membantu kami menjalankan tugas selama ini. Bak kata pepatah, yang berat sama dipikul, yang ringan sama dijinjing. Sesungguhnya anda semua adalah mutiara yang bergemilapan buat kami. Akhir kata, sekali lagi saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri dan juga pengarah-pengarah pendidikan, Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur serta timbalan-timbalan pengarah, datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan dan puan-puan yang sudi bersama-sama kami memeriahkan majlis pada pagi ini. Sampai ke hujung saya bermadah, dalam majlis penuh sejarah, tangan dihulur penuh pasrah, jutaan ampun silap dan salah. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan ribuan terima kasih dan setinggi-tinggi penghargaan kepada Yang Berusaha Cikgu Zainal binti Ahmad, Timbalan Pengarah Pendidikan, Pejabat Pendidikan Wilayah Sentul atas ucapan yang telah disampaikan sebentar tadi. Yang berbahagia datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan, puan-puan dan hadirin sekalian. Menutup tirai majlis kita pada hari yang bersejarah ini, marilah sama-sama kita menyanyikan lagu korporat Jabatan Pendidikan Persekutuan Kuala Lumpur. Semua hadirin mohon berdiri. Hadirin dipersilakan duduk.
sila duduk, jangan lari. Tiada kata secantik bahasa, hendak di luar segala rasa. Sempurna sudah majlis bermakna, pasti dikenang sepanjang masa. Besi tembaga biar di tanah, emas suasa dibawa pergi. Berakhir kata di hujung nokta, di lain ketika bersua kembali. Majlis merakamkan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada pihak Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Sun Jin, pihak Perbadanan Tabung Pendidikan Nasional PTPTN, Penerbit Alami Sdn Bhd, Koperasi Guru Malaysia Bhd, wakil-wakil media dan seterusnya, semua warga kerja Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang tahun 2018 Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Seterusnya, majlis mempersilakan yang berusaha Cikgu Haji Ismail bin Musa, Pengarah Pendidikan Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur serta tetamu-tetamu kehormat untuk meninggalkan majlis.